Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okey, pelajar-pelajar, kita teruskan kuliah kita untuk jam yang kedua ni di bab 8. Okey, hari ini kita membicarakan topik yang seterusnya, topik D, E dan F. Okey, ini adalah jam yang kedua, kuliah kita jam yang kedua. Okey, topik D iaitu menceritakan tentang membezakan pengelasan projek. Okey, hari itu kita cerita tentang jenis projek. Okey, dalam subtopik C hari itu, kalau anda masih ingat lagi, kuliah yang pertama, jam yang pertama, kita ceritakan tentang jenis projek. Yang ini kelas projek. Kelas projek sebenarnya ada dua, iaitu projek bebas dan juga projek saling menyekiri. Seterusnya, topik E iaitu menghubungkan jenis projek dengan pengkelasan projek. Okay. Dan topik F iaitu kita nak apply teknik penilaian projek modal. Okay, yang saya beritahu dalam kuliah yang pertama sebenarnya ada empat. Tapi untuk jam yang kedua ini kita hanya akan cerita atau berkongsi mengulang kaji tentang dua yang pertama iaitu teknik tempo bayar balik dan juga yang kedua itu tempo bayar balik tradisional ataupun TDBD. Okay. Apa dia projek bebas? Okay. Projek bebas iaitu projek yang tidak berkaitan antara satu sama lain. Okay. Sekiranya kita menerima salah satu projek, contohnya kita terima projek A, okay, dia tidak akan menghalang untuk kita menerima projek B. Okay. Tentunya kat sini Encik Ali, okay, yang sebelumnya Encik Ali yang sudah mempunyai peniagaan photostat. Okay. So, pembelian mesin photostat dan pembelian penghawa dingin ataupun aircon saling tidak berkaitan. Okay. Itu maksud dia projek. Seterusnya iaitu projek saling menyekiri. Penerimaan sesuatu projek akan menyebabkan projek yang lain ditolak. Contohnya kat sini Encik Ali terpaksa membuat pilihan sama ada hendak membuat pembelian mesin photostat berjenama Zero ataupun Toshiba. Okey, topik subtopik E iaitu menceritakan tentang hubung kait jenis projek dengan pengkelasan projek. Walau apapun jenis projek di dalam pertimbangan syarikat yang mesti dikategorikan kepada sama ada bebas ataupun saling menyekiri. Jika projek adalah bebas, tetapi kategori projek adalah baru. Pengembangan ataupun penggantian, maka syarikat perlu melihat kepada nilai kini bersih. Yang ini kita akan tengok, lihat nanti dalam kuliah, jam kuliah yang ketiga, apa dia nilai kini bersih. Jika nilai kini bersih mana-mana projek lebih daripada kosong, maksudnya dia positif, syarikat boleh menerimanya. Okay. Jika projek adalah saling menyekiri, okay, walaupun projek adalah baharu, pengembangan ataupun penggantian, syarikat perlu menerima projek dengan jumlah nilai kini bersih yang paling tinggi dan menolak yang lain. Okay. Kiranya projek tersebut positif. Katalah ketiga-tiga positif, projek yang kita jalankan itu ketiga-tiga positif, kita tengok mana nilai kini bersih yang lebih tinggi. Apapun kelas projek dan juga jenis projek adalah baru, pengembangan ataupun penggantian, tetapi nilai kini bersih semuanya adalah negatif, syarikat perlu menolak semuanya. Why? Kerana bila nilai kini bersih negatif, maknanya itu menunjukkan kerugian. Okay. Kerugian kepada projek tersebut ataupun peniagaan tersebut. So, dalam bisnes, bila kita buat estimate ataupun kita buat calculation, benda tu rugi, perkara tu rugi, kita akan elakkan. So, tidak perlu. Tidak perlu untuk kita teruskan projek tersebut. Seterusnya, kita nak apply teknik penilaian projek modal. Walaupun kat sini tentukan ada empat, tapi untuk jam yang kedua ni kita cerita
tentang dua yang pertama iaitu tempoh bayar balik TBB, yang kedua itu tempoh bayar balik terdiscount. So untuk tempoh bayar balik, definisi dia ialah ataupun takrifan dia iaitu tempoh masa yang diperlukan untuk pendapatan bersih sesuatu pelaburan mendapat semula kos pelaburannya. Bila kita buat satu pelaburan, kos kita memerlukan modal permulaan ataupun modal awal. Okay, formula dia, dia dipecahkan kepada dua. Okay, dia ada satu aliran tunai seragam. Yang kedua ialah aliran tunai tidak seragam. So, untuk aliran tunai seragam, macam mana kita nak mengira tempoh bayar balik ini, iaitu kita menggunakan formula pelaburan permulaan ataupun pelaburan awal. Okay, kita bahagi dengan aliran tunai tahunan. So, keputusan pembelian projek, sekiranya tempoh bayar balik dibanding dengan hayat ekonomi projek, kita bandingkan tempoh bayar balik pada tahun keberapa kita perolehi dengan hayat ekonomi ataupun projek ataupun mesin yang kita ada. Okay, tempoh bayar balik dibandingkan dengan tempoh yang ditetapkan oleh pihak pengurusan. Okay, jika projek alternatif berbanding tempoh yang mana lebih singkat ataupun lebih pendek, jika tempoh bayar balik kurang daripada tempoh penerimaan maksimum, projek akan diterima. Jika tempoh bayar balik melebihi tempoh penerimaan maksimum, projek akan ditolak. Okay, ini adalah contoh untuk aliran tunai seragam. Katalah projek X ini dijangka akan menghasilkan aliran tunai keluar sebanyak RM700,000. Okay, dan dijangka menghasilkan aliran tunai masuk tunai sebanyak RM200,000 setiap tahun. Sepanjang jangka hayat projek iaitu 5 tahun. So, maknanya setiap tahun aliran tunai dia ialah RM200,000. So, apakah tempoh bayar balik bagi projek? Projek ini. So, formula tadi iaitu pelaburan awal ataupun pelaburan permulaan kita bahagikan dengan aliran tunai tahunan. RM700,000 kita bahagi dengan RM200,000, kita akan dapat 3.5 tahun ataupun 3 tahun 6 bulan. Bagaimana kita nak convertkan 3.5 tahun tu menjadikan 3 tahun 6 bulan? Okay, 3 tahun tu of course dia akan jadi 3 tahun. Yang 0.5 tahun tu kita akan darab dengan 12 dan kita akan dapat 6 bulan. Okay, bila dalam SPM nanti awak boleh stay dengan jawapan awak 3.5 tahun ataupun awak boleh juga gunakan 3 tahun 6 bulan. It's up to you. Awak boleh tukar ataupun stay dengan jawapan yang pertama itu 3.5 tahun. So, apa kita dapat daripada pengiraan tadi? So, projek X ni mengambil masa 3 tahun 6 bulan untuk mendapat bayaran modal projek. Bayaran balik modal projek. So, adakah projek X ini boleh diterima? Okay, projek X ni boleh diterima. Kita boleh terima projek X ni kerana tempoh bayar balik projek ialah 3 tahun 6 bulan. Kurang daripada hayat ekonomi projek iaitu 5 tahun. Sekiranya pihak pengurusan pun menetapkan syarat tempoh bayar balik adalah 4 tahun, projek ini tetap boleh diterima kerana dia masih lagi kurang daripada 4 tahun, iaitu 3 tahun 6 bulan. Itu adalah pengiraan untuk tempoh bayar balik bagi aliran tunai seragam. Now, yang going to the yang kedua iaitu aliran tunai tidak seragam. Berbeza sedikit aliran tunai tidak seragam ni kerana formula dia ialah kita menggunakan tahun sebelum. Apa maksud dia tahun sebelum ni? Maknanya tahun di mana aliran tunai menyamai ataupun kurang daripada pelaburan awal. Kita tambah dengan baki yang diperlukan dalam aliran tunai terkumpul dan kita bahagikan dengan aliran tunai tahunan tahun selepas. Okay. So, sama juga. Okay. Dengan aliran tunai seragam tadi, aliran tunai tidak seragam pun keputusan pembelian projek adalah tempoh bayar balik dibanding dengan jangka hayat projek. Okay. Tempoh bayar balik dibandingkan dengan tempoh yang ditetapkan oleh pihak pengurusan. Jika projek alternatif banding tempoh yang mana pendek,
Jika TBB kurang daripada tempoh penerimaan maksimum, projek akan diterima, dan sebaliknya jika dia melebihi tempoh penerimaan maksimum, projek akan ditolak. Dia punya RM500,000 Pelaburan awal dia ialah RM500,000 itu kalau kita kumpulkan secara akumulatif atau betul kumpul, kita akan berada di tahun yang ketiga iaitu RM450,000 kan. Kita tak boleh lagi ke tahun yang keempat kerana dia dah melebihi. Saya beritahu tadi pada awal-awal kuliah tadi, okey, apa dia, maksud tahun sebelum iaitu tahun di mana aliran tunai tahunan terkumpul dia mesti menyamai ataupun kurang, dia tak boleh lebih. Okey. So kalau kita ambil tahun yang keempat, dia dah RM650,000 dan lebih dari RM150,000 daripada pelaburan awal. So kita ambil tahun yang ketiga iaitu RM450,000 Dan aliran tunai tahunan ialah RM200,000 Pemula yang dekat bawah tadi. Kiraan dia macam ni. Okey. So 3 tahun, 3 plus tambah dengan RM500,000 RM500,000 tu ialah pelaburan awal. Kita tolak dengan RM450,000 iaitu aliran tunai tahun, aliran tunai terkumpul tahun semasa yang kita pilih. Iaitu tahun yang ketiga. Dan kita bahagikan dengan RM200,000 iaitu aliran tunai tahunan tahun selepas. Okay. So kita akan dapat 3 tambah dengan 0.25 tahun ataupun 3.25 tahun. Kalau 0.25 tahun kita convertkan kepada bulan, kita akan dapat 0.25 darab dengan 12, kita akan dapat 3 bulan lah. So projek ini ialah selama 3 tahun 3 bulan. So apa keputusannya? TBB untuk projek baru ini ialah 3.25 tahun ataupun 3 tahun 3 bulan. Bermana pelaburan RM500,000 tadi, pelaburan awal tadi, kita akan dapat diperoleh semula dalam tempoh kurang daripada hayat ekonomi ataupun hayat projek iaitu 4 tahun. So, oleh kerana dia kurang, okay, maka projek baru ini boleh diterima. Okay, kita terima kerana dia less than 4 years. Okay. Alright, itu adalah ringkasan dalam jadual ni, adalah ringkasan untuk formula formula untuk aliran tunai seragam dan aliran tunai tidak seragam bagi teknik tempoh bayar. Okay, now we are going to the second Yang kedua ni hampir sama tapi ada perbezaan sedikit kerana tempoh bayar balik ke diskaun ni kita menggunakan jadual untuk buat pengiraan jadual nilai mangsa wang yang nanti anda akan dibekalkan bila berada SPM nanti. Okay, akan ada jadual ni bersekali dengan bab 7 lah, bab nilai mangsa wang, jadual yang sama. Okay. So ada sedikit perbezaan lah sebab tempoh bayar balik tadi sekali mengambil kira nilai mangsa wang. Iaitu bilangan tahun yang diambil untuk mendapatkan kembali pelaburan awal daripada aliran tunai terdiskaun. Aliran tunai dijangka akan didiskaunkan kepada nilai kini terdahulu menggunakan kadar pulangan atau kos modal syarikat. Okay. Formula dia ialah tahun sebelum tambah dengan baki yang diperlukan dalam nilai kini terkumpul bahagi dengan nilai kini tahunan tahun selepas. Nilai kini So, ada sedikit persamaan dengan aliran tunai seragam, aliran tunai tidak seragam dalam teknik tempoh bayar balik. Alright. So, keputusan pembelian projek sama juga, sama dengan tempoh bayar balik. Okay, sama. Semua sama. Iaitu tempoh bayar balik terdiskaun dibanding dengan jangka hayat projek. TBBD dibandingkan dengan tempoh yang ditetapkan oleh pihak pengurusan. Jika projek alternatif, banding tempoh yang mana lebih pendek ataupun lebih singkat. Jika TBB dikurang daripada tempoh penerimaan maksimum, projek akan diterima. Sebaliknya, jika melebihi tempoh penerimaan maksimum, projek akan diterima. Okay. So, Aurajo sedang mempertimbangkan dua projek baru, iaitu Diamond dan juga Aquamarine. So,
So, syarikat menetapkan kadar pulangan dikehendaki sebanyak 10%, 10% daripada pelaburan awal bagi kedua projek itu RM30,000. So, kedua-dua projek ini dia punya IO dia, initial outlay ataupun pelaburan awal dia ialah RM30,000. Tempoh bayar balik maksimum ialah 4 tahun. Okay, kedua-dua projek ini tempoh bayar balik maksimum yang dikenali oleh syarikat ialah 4 tahun. Okay. So, projek mana yang harus dipilih berdasarkan teknik tempoh bayar balik atau diskaun aliran tunai adalah seperti berikut. So, projek Diamond aliran tunai seragam semua RM9,000 daripada tahun pertama sampai tahun kelima. Projek Ecomarine daripada RM15,000 turun RM14,000, tahun kedua, tahun ketiga RM13,000, tahun keempat RM12,000 dan tahun kelima RM11,000. Semakin nilai kini aliran tunai tahun selepas maksudnya tahun kelima iaitu RM5,588. So kita akan perolehi dia punya TBBD untuk projek Diamond iaitu 4.26 tahun ataupun 4 tahun 3 bulan Nilai kini aliran tunai terkumpul tahun semasa, tahun yang kita pilih tadi iaitu tahun yang kedua. Dan kita bahagi dengan aliran tunai, nilai kini aliran tunai tahun selepas iaitu RM9,766. So kita akan dapat dia punya tempoh bayar balik terdiskaun untuk projek Aquamarine iaitu 2.49 tahun ataupun 2 tahun 6 bulan. So, keputusan pemilihan projek, kalau TDB untuk projek Diamond iaitu 4.26 tahun ataupun 4 tahun 3 bulan. Manakala projek Aquamarine iaitu 2.49 ataupun 2 tahun 6 bulan. So, awal dia sepatutnya memilih projek Aquamarine lah. Okay. Kerana syarat penerimaan projek untuk TDB dan juga TBBD iaitu yang mana lebih singkat So, TBB di projek Diamond melebihi tempoh maksimum yang dikendaki oleh syarikat iaitu 4 tahun. Okay, walaupun 4 tahun projek Aquamarine sepatutnya dipilih sama ada ia projek bebas ataupun saling menyikir So, kita pilih projek Aquamarine kerana dia lebih singkat iaitu 2.49 berbanding dengan 4.26. Okay, ini ialah ringkasan di dalam bentuk jadual. Okay, formula dia sama untuk aliran tunai seragam dan juga aliran tunai tidak seragam bagi teknik tempoh bayar balik terdiskaun.